Okay, this one nama dia stok makan untuk perjalanan esok. So this is all mine. Muka bangun tidur. Muka bangun tidur. Sakit, ow. My pinggang is so pain, you know. Tak, nak yang hodok. Ambil gambar kita dalam kereta. Lepas tu Umi masuk lah Syakir nampak. Oh, tak tukar kaya baju. Oh, tak pun. Tak iya kecoh. Breakfast tu nasi lemak dengan paru. Eh, she want to eat what? Kita tunggu mam pergi appointment. Kita duduk dalam kereta sih, jika iya, kat belakang. Yes, ke toilet. What is this? Second, ya. Kau ni episode. Kat belakang dia makan dalam bag school dia. Dia bawa bag school dia. Dia isi semua makanan dia. Oh, sih. Isi kat bawah ni penuh dengan makanan. Yup. True lah, rubbish. Kalau makanan ada makanan dalam dia. Okay. Gikak tu stik. Ya, dengan Gikak tengah tengok cerita Korea. Tak ada suruh Gikak close sejetik. Tak nak pakai baju. Cik Hiping. Oh, kau sampai. Aku tengah tunggu mam. Pukul 1. Let's settle maybe. Ambil ubat ke apa benda. Kita dah sampai Melaka. Dari Segamat kita pergi Melaka. Just jalan-jalan. Sekarang kita tunggu jam pergi toilet. I'm waiting, go. Hiya. Go. I don't like this. Let's just jump on it. Yes, kalau ada tergolek, Asu tak tahu tau, Yas. That's the point. Jom tolong Asu bersihkan dekat dalam kereta. Dia dah sampai ke tempat yang kita nak tuju. Jom. Datang ke toilet. Careful, careful. Kita dah sampai. Okay, jom, slow jalan. Okay, come here. Stay here. Budak tu merajuk. Jom pergi ambil duit. Kita merayap. Kenapa ada Grandpa Shark? Copyright pasal ada lagu. So whatever lah. Nantak lah. Ya, tahu. Boleh. Tada, this is mine. So tired. So penat. Okay, I'm going back. So next time. Apa?
Mas apa? Sofia. Aku rasa aku taruh kat dalam tu.